Hai Yumedan lagi. Memang tak dinafikan untuk kita kata close sale pelanggan lama, iaitu nak dapatkan repeat sale lagi senang daripada nak dapatkan sale daripada prospek yang baru. Tapi jenuh kalau nak tak satu-satu kan dekat telefon tu nak save nombor telefon mereka. Okey. Tapi tak apa, kali ini saya akan tunjukkan cara kepada anda yang lebih pantas, cepat dan mudah untuk anda save nombor telefon pelanggan anda. Tunggu apa lagi? Jom! Okay, so step pertama, buka kita pada browser. Okay, so browser ni kita ambil daripada Google Chrome lah. Okay, tekan pada application, pergi kepada Drive. Okay, pergi kepada form yang kita telah buat dalam beberapa video yang lepas lah. Yang pertama sekali kita dah buat adalah kita kata database pelanggan ni. Okay, so daripada form kita pindah mereka jadi spreadsheet. Okay, daripada form ni kita pindah semua data dalam spreadsheet. Ini saya just ulang daripada video yang sebelum ni. And then kali ni kita nak jadikan dia adalah apa? Jadikan dia adalah kita kata apa? Masuk dalam telefon kita pula. Okay, so anda pilih add-on, get add-on, tulis dekat sini sheet to contact. Okay, kat sini ada dah. Okay, sheet contact. Okay, this one, pilih install, pilih continue, sign in dengan account kita, tekan allow. Dan okay, so tutup dekat sini. Okay, we do some refresh untuk pastikan ianya betul-betul install. Tekan pada add-on di sini, tekan butang start. So apa yang perlu anda lakukan adalah anda map column tersebut. Okay, so anda tekan map column. So tekan pada butang OK. Right. Dan apa yang perlu anda lakukan adalah add selected row ataupun add all. Okay. Dan kena ingat ini merupakan premium plugin di mana sekiranya anda nak langgan untuk ni, harga dia adalah upgrade to premium. Tak mahal pun. Okay, tak mahal pun, lebih kurang $6 setahun, lebih kurang RM24 setahun lah, RM2 sebulan. Okay, lebih kurang RM2 sebulan. Okay, so gitulah caranya bagaimana untuk anda. So saya guna yang free version punya, saya tekan add all. Okay, so dia akan show you want to add all contact. Okay, so dia akan add contact. So ada dua sahaja yang akan masukkan di sini. Okay, so bila dah dua dimasukkan di sini, apa yang berlaku adalah akan keluar status dekat sini. Okay, OK dan OK. Ada dua kontak saja yang diberikan. So kita refresh balik dekat kita punya kontak di sini. Okay, dah masuk. Alright, kita dah masuk dekat sini. Cantik kan? Masuk home macam ni, dah keluar. Okay, so nombor telefon pun okay. And then so, jom kita tengok macam mana nak buat menggunakan telefon Android. Yang saya tunjukkan kepada anda sekarang ni adalah menggunakan Android phone. Tekan pada butang setting di sini. Anda search dekat sini account. So, dekat sini kita tengok pada account and sync. Pergi kepada Google. Okey, bahagian Google. Yang tadi saya telah masukkan kontak untuk Mr. Yumedan. So saya on kan untuk sync dengan kontak. Simple sangat. So bila ada perubahan nanti dia akan automated sync dengan telefon anda. Dah mudah dah kerja anda. Okey, belajar sesuatu?
komen di bawah. Alright, jangan lupa untuk subscribe dan share video ini.